Okay, hai, assalamualaikum. Kembali lagi dalam YouTube channel Nur Haifa. Jadi hari ni Haifa nak share tentang e-Madani RM100. Okay, macam yang korang tahu, kita boleh claim RM100 duit daripada apps yang telah diberitahu. Ada 4 apps yang kita telah claim duit tu, MAE ataupun Shopee ataupun Settle ataupun Touch and Go. Okay, so kalau korang nak claim, korang boleh claim menggunakan salah satu daripada 4 aplikasi yang Haifa sebutkan ni tadilah. Check dekat MAE, masukkanlah maklumat yang diminta. Harap video ni bermanfaat buat semua. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum.